Kajian komuniti sekolah ini mengambil contoh Sekolah Menengah Seri Al-Amin sebagai konteks perbincangan bagi memahami penglibatan komuniti dan amalan literasi di peringkat sekolah. Komuniti sekolah ini melibatkan pentadbir seperti pengetua, pentadbir akademik dan ketua bidang yang berperanan penting dalam perancangan dasar, pengurusan kurikulum dan pembangunan literasi sekolah. Komuniti sekolah merujuk kepada kumpulan individu yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam sesebuah sekolah Ia merangkumi murid, guru, petatbir, ibu bapa dan masyarakat setempat. Semua pihak ini perlu bekerjasama bagi mewujudkan persekitaran pembelajaran yang selamat, harmoni dan kondusif. Kerjasama ini penting untuk menyokong perkembangan akademik, sasiah dan kesejahteraan murid secara menyeluruh. Tahap literasi pelajar dekat sekolah ni uh, yang saya lihat ada pada tahap yang sederhana lah. Uh, ada pelajar yang menunjukkan penguasaan literasi yang baik. Contohnya macam kemahiran membaca, menulis dan perkara asas. Tapi ada juga sebahagian pelajar yang menghadapi kelemahan dalam pemahaman bacaan, terutamanya dalam pembinaan ayat dan keupayaan menulis dengan baik. Terutamanya bagi pelajar yang berprestasi rendah. Jadi kalau boleh saya nak tahu macam untuk menangani isu-isu macam ni apa tindakan uh, daripada pihak sekolah sendiri? Uh, tindakan daripada pihak sekolah sendiri akan uh, mengadakan macam-macam program, contohnya macam Minggu Bahasa Melayu, Minggu Bahasa Inggeris yang di mana pada waktu tu um, pelajar dikehendaki untuk wajiblah berbahasa Inggeris dan ikut hari itulah macam tu. Oh. Literasi pendidikan merujuk kepada keupayaan seseorang individu untuk memahami, menilai, menggunakan serta mengaplikasikan maklumat yang berkaitan dengan bidang pendidikan secara berkesan bagi tujuan pembelajaran, pengajaran dan pembangunan diri secara berterusan. Ia merangkumi kebolehan mengakses sumber maklumat yang sahih, mentafsir kandungan akademik menilai kesahihan sesuatu maklumat serta menggunakannya dalam membuat keputusan dan menyelesaikan masalah dalam konteks pendidikan. Literasi pendidikan dapat meningkatkan kualiti keputusan dan hujahan, meningkatkan pencapaian akademik, membentuk pelajar berfikiran kritis, membantu kebolehkerjaan dan mengelakkan penipuan akademik serta plagiarisme. Literasi digital dalam konteks komuniti sekolah merujuk kepada keupayaan seluruh warga sekolah sama ada murid, guru, pentadbir atau ibu bapa untuk mengakses, memahami, menilai dan menghasilkan dan menggunakan teknologi digital secara beretika, selamat dan berkesan bagi menyokong pembelajaran serta pembangunan sahsiah. Antara kepentingan literasi digital di sekolah ialah dapat meningkatkan kualiti pembelajaran dan kebolehan abad ke-21, membentuk warga digital yang beretika dan peka terhadap maklumat palsu serta menyokong keselamatan dan kesejahteraan murid dalam talian. Komponen utama literasi digital di sekolah antaranya ialah akses dan kemahiran asas, pemikiran kritis dan penilaian maklumat keselamatan siber dan etika serta kreativiti dan penghasilan kandungan literasi komunikasi dalam kalangan komuniti sekolah ini merujuk kepada guru, pentadbir, staf sokongan dan pihak berkepentingan bagi menyampaikan, memahami, mentafsir dan menggunakan maklumat secara berkesan dalam konteks kerja harian di sekolah. Kemampuan literasi komunikasi ini membantu dalam mencapai pengurusan sekolah yang berkesan, memperkukuhkan kerjasama serta meningkatkan kecakapan penyampaian maklumat dan profesionalisme dalam komuniti pekerjaan sekolah. Antara aspek literasi komunikasi ialah kecakapan penyampaian maklumat, keupayaan memahami dan mentafsir maklumat, penggunaan bahasa yang sesuai dan profesional serta kemahiran komunikasi dua hala. Kurangnya sokongan daripada persekitaran rumah. Lepas tu minat membaca yang rendah dan kebergantungan pelajar terhadap gadget ni tinggi yang mana, yang mana ia menjadi cabaran besar dalam membudayakan amalan baca itu sendiri. Isu pertama ialah tahap literasi digital yang tidak seimbang dalam komuniti sekolah. Walaupun guru dan ibu bapa mahir menggunakan teknologi seperti WhatsApp, Google Classroom dan Zoom, namun kemahiran pedagogi digital masih lemah. Mereka kurang keupayaan membimbing murid menggunakan teknologi untuk pembelajaran yang bermakna. Selain itu, pendedahan terhadap literasi media dan maklumat juga terhad terutamanya dalam menilai kesahihan sumber dan mengenal pasti bias maklumat. Akibatnya, walaupun akses dan energi tinggi, literasi digital kritikal seperti keselamatan cyber, etika digital dan perlindungan murid dalam talian masih berada pada tahap yang membimbangkan. Isu kedua yang dikenal pasti ialah kelemahan dalam literasi pendidikan khususnya kemahiran membaca dan menulis. Tahap penguasaan membaca yang rendah menyebabkan murid sukar mengenal huruf, suku kata dan perkataan. Kesannya, murid masih tidak lancar membaca walaupun berada di peringkat menengah rendah. Selain itu, kemahiran asas menulis juga lemah seperti kesalahan ejaan, penggunaan tanda baca dan struktur ayat yang tidak tepat. Keadaan ini diburukkan lagi dengan kaedah pengajaran yang terlalu berpusatkan guru dan kurang aktiviti literasi berfokus seperti bacaan berperingkat serta penulisan berstruktur. Isu terakhir yang dibincangkan ialah masalah dalam literasi komunikasi dalam komuniti sekolah. Antara puncanya ialah tahap kesedaran ibu bapa yang masih rendah di mana mereka menganggap literasi sepenuhnya tanggungjawab pihak sekolah. Hal ini menyebabkan pelibatan ibu bapa dalam aktiviti bacaan dan pembelajaran anak menjadi terhad. Selain itu, kerjasama antara sekolah dan komuniti juga kurang berkesan apabila aktiviti literasi tidak dijalankan secara berterusan dan hubungan dengan NGO atau perpustakaan awam adalah terhad. Situasi ini menjejaskan usaha membina budaya literasi yang menyeluruh. Seterusnya, keterkaitan dengan masyarakat dan SDG. Baiklah, saya akan meneruskan pembentangan dengan melihat satu aspek yang sangat penting iaitu hubungan literasi sekolah dengan masyarakat kita kena ingat sekolah bukanlah sebuah pulau yang terasing. Sebaliknya, apa yang berlaku dalam pagar sekolah ada kesan langsung kepada masyarakat di luar dan begitu juga sebaliknya. Hubungan ini boleh kita lihat dalam lima aspek utama. Pertama, sekolah bertindak sebagai hub intelektual. Maksudnya di sini, sekolah adalah pusat penyebaran ilmu. Kemudahan seperti pusat sumber atau perpustakaan sekolah sebenarnya boleh dimanfaatkan untuk memupuk budaya membaca dalam kalangan komuniti setempat. Bila sekolah aktif buat program ilmu, masyarakat sekeliling pun akan jadi lebih celik dan berpengetahuan. Yang kedua adalah wujudnya sinergi literasi digital. Dalam zaman teknologi ini, sekolah perlu main peranan untuk bantu masyarakat, terutamanya ibu bapa untuk faham tentang pendidikan digital anak-anak. Tapi ianya bersifat, uh, perlulah bersifat dua hala, iaitu komuniti luar yang pakar dalam bidang IT atau industri juga boleh datang ke sekolah untuk membuat bengkel atau menyumbangkan kepakaran teknikal. Ini merupakan uh, satu proses yang saling melengkapi. Yang ketiga adalah integrasi sosial dan perpaduan iaitu civik. Literasi di sekolah bukan setakat pandai baca buku tetapi pandai membaca orang lain iaitu aa, dengan belajar tentang adab dan civik. Nilai toleransi dan perpaduan yang murid belajar di dalam kelas akan dibawa keluar apabila mereka aa, berinteraksi dengan jiran tetangga sebagai contohnya. Jadinya inilah yang membentuk masyarakat yang harmoni. Poin yang keempat adalah impak ekonomi dan modal insan iaitu pembangunan. Sebagai mana yang kita tahu ini adalah kesan jangka masa panjang. Bila sekolah berjaya melahirkan murid yang literasi tinggi atau yang kita maksudkan pandai bahasa, pandai kira-kira, pandai teknologi, mereka inilah yang akan nanti berkeluar akan keluar bekerja dan memacu ekonomi setempat. Masyarakat yang berpendidikan tinggi automatik akan meningkatkan taraf hidup kawasan tersebut dan yang terakhir adalah sokongan logistik dan kebajikan hubungan sekolah dan masyarakat juga akan dapat lebih jelas uh, sekiranya terdapat pelibatan NGO atau syarikat korporat yang memberi sumbangan sebagai contoh bantuan peranti atau dana untuk murid miskin supaya mereka tidak akan tercicir daripada literasi ini membuktikan kejayaan literasi murid adalah tanggungjawab bersama komuniti kesimpulannya uh, hubungan sekolah dan masyarakat adalah satu simbiosis Sekolah memerlukan masyarakat dan masyarakat juga memerlukan sekolah. Seterusnya, saya akan membentangkan bagaimana literasi di sekolah sebenarnya menyumbang kepada agenda global iaitu Matlamat Pembangunan Mampan atau SDG. Terdapat tiga aspek literasi yang berkait rapat dengan SDG. Yang pertama adalah literasi pendidikan. Ini berkait langsung dengan SDG 4 iaitu pendidikan berkualiti dan SDG 10 iaitu mengurangkan ketidaksama. Hubungannya adalah jelas iaitu uh, kita mahu melahirkan murid yang bukan sekadar menghafal tetapi mampu memahami dan mengaplikasikan ilmu. Sebagai contoh, di sekolah, kita laksanakan program akses sama rata. Akses pendidikan sama rata. Tidak kira murid itu anak orang kaya ataupun orang miskin, mereka tetap mendapat peluang belajar yang sama. Ini adalah usaha kita untuk merapatkan jurang sosial ekonomi masyarakat. Yang kedua adalah literasi digital. Aspek ini menyokong SDG 4 serta SDG 9, yakni industri, inovasi dan infrastruktur. Fokus kita ialah uh, keupayaan murid menggunakan teknologi secara kritis dan Selamat. Contoh paling mudah adalah uh, penggunaan platform Google Classroom dan Delima di sekolah. Selain itu, kita juga terapkan pendidikan keselamatan cyber supaya murid tahu etika di media sosial dan tidak menjadi jenayah cyber. Poin yang ketiga adalah literasi komunikasi. Ini adalah sangat penting untuk mencapai SDG 16, iaitu Keamanan dan Keadilan dan SDG 17, iaitu Kerjasama. Dalam masyarakat kita yang berbilang kaum, Kebolehan berkomunikasi secara beretika dan berempati adalah kunci keharmonian. Sebab itulah sekolah uh, mengadakan aktiviti debat, perbincangan dan program yang melibatkan ibu bapa. Ia dapat mengajar murid untuk menyelesaikan masalah secara rundingan dan bukannya secara pergaduhan. Sekaligus dapat mengukuhkan institusi masyarakat kita. Secara kesimpulannya, literasi sekolah bukan hanya untuk lulus periksa semata-mata tetapi ia adalah langkah awal untuk mencapai pembangunan negara yang compound and include sekali terima kasih Sebagai kesimpulan, sinergi dalam komuniti sekolah amat penting untuk memastikan persekitaran pembelajaran yang berkesan. Kerjasama antara murid, guru, ibu bapa dan masyarakat setempat bukan sahaja menyokong pencapaian akademik, malah membentuk perkembangan sasiah murid secara menyeluruh. Selain itu, pemerkasaan literasi pendidikan, digital dan komunikasi merupakan tunjang utama dalam memina modal insan yang beretika, kritis dan berdaya saing. Namun begitu, komuniti sekolah perlu proaktif dalam menangani curang pedagogi, digital isu literasi asas serta meningkatkan pelibatan ibu bapa secara berterusan Usaha ini secara langsung menyokong pencapaian maklumat pembangunan mampan khususnya SDG 4, 10, 16 dan 17 demi memastikan kualiti pendidikan yang mampan dan inklusif